wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada Ustaz Rushdi Al-Jauhari kerana penerangan yang cukup baik berkaitan tentang jelajah Wakaf An-Nur bersama dengan Tuan Guru Datuk Ustaz Kazim Elias. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma nawwil qulubana binuri hidayatika kama nawwalkal arda binuri samsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lemah long lai jawab salam. Makcik, pakcik jawab salam kena sungguh-sungguh sebab salam ni kan doa. Jadi orang doakan kita, kita kena doakan orang balik. Dan pada perkataan salam itu kan sejahtera, selamat, selamat harta, selamat jiwa, selamat nyawa. Jadi bila orang doakan selamat, kita kena sungguh-sungguh doakan orang balik, betul? Kata Tuan Guru Ismail Kamus, siapa yang jawab salam lemah longlai, tak ada semangat, itu tanda-tanda nak meninggal dunia. Yang faham-faham. Mari sekali ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau tiba-tiba kuat jawab salam, itu tanda takut mati. Makcik, pakcik, minta maaf lah saya cakap KL ya. Sebab kali terakhir saya cakap Kedah buruk makcik. Saya pergi rumah kawan saya, ada nampak langsir, saya kata cantik langsiak. Makcik tu pun kata ustaz, orang tak panggil langsiak, orang panggil tirai. Jadi insyaAllah hari ini kita bersama dengan Tuan Guru kita, Datuk Ustaz Kazim Elias. Terima kasih kepada orang Pening. Alhamdulillah. Jadi saya tak nak panjangkan bicara, saya nak terus kepada Tuan Guru kita. Tajuk kita, Wakaf Melahirkan Keluarga Sakinah. Jadi tajuk ni makcik, Wakaf satu perkataan, Sakinah satu perkataan. Ada dua perkataan bahasa Arab. Jadi kita mula yang belakang dulu ustaz. Kenapa guna belakang dulu? Sebab perkataan ni yang biasa kita dengar. Sakinah, Mawadah, Rahmah. Jadi bila cakap keluarga Sakinah, semua orang nak keluarga Sakinah. Betul makcik? Semua nak keluarga baik-baik. Alhamdulillah. Jadi ustaz, kita teruskan ustaz. Apakah ciri-ciri ustaz keluarga Sakinah? Apakah dia itu yang dikatakan sebagai anak yang soleh? Dan bagaimana insyaAllah kita nak membina keluarga Sakinah? Tafadhal ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih pada PU Rahmat. Sama-sama. Yang selalu kita tengok dalam TV je. Kan? Selalu hari ni depan mata. Belum kahwin lagi kak. Okey. Dia boleh masuk TV lagi, saya tak boleh dah. Sebab TV tu kecil, saya pun dah makin gemuk sekarang ni. Tak muat masuk TV tu. Jadi yang mana faham-faham, tak faham sudah. Pengerusi dan seluruh ahli-ahli jawatan kuasa masjid, Dr. Imam, pegawai masjid, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala menyebutkan tentang sakinah di dalam surah Ar-Rum ayat 21. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah ialah menjadikan kita ini berpasang-pasangan daripada jenis kita sendiri. Min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, supaya kamu rasa tenteram dengan dia. Allah Ta'ala sebut, kita ni rupa-rupanya adalah di antara tanda-tanda kekuasaan Allah. Lelaki dan perempuan ni, suami isteri ni. Selalu kita nampak tanda-tanda kekuasaan Allah yang kita duk tengok dalam Facebook, YouTube tu. Ada yang tanda kekuasaan Allah, kita tengok dalam YouTube, tengok ayak di gurun. Di padang pasir, nu ada gurun pada ayak pada. Kita berkata, oh ni tanda-tanda kekuasaan Allah. Kita dah tengok gunung meletup, nama Krakatau, anak Krakatau. Sekali dia meletup, asap dia sampai ke Malaysia. Kita kata ini kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah tengok, oi, opah ni umur 69 mengandung lagi. Beranak lagi, keluar lah YouTube pula, Facebook, heboh, opah mengandung, umur 69. Kita kata ini kekuasaan Tuhan. Akak-akak jangan duduk seronok sangat. Buat. Makcik tak ada alam saya, tak ada pencin lama lah. Buat pencin lama, buat dia main pula jenuh. Umur 64 mengandung. So paper makcik. Ada tanda lah ustaz makcik mengandung. Ada, suami makcik tak boleh cakap 3 hari.
Buat 3 hari sikit tekak orang tua tu, picek lah maji weh. Tata lekat nampak. Dia boleh jadi sebab tanda-tanda kekuasaan Allah. Kita duk tengok ada satu ikan di Jepun. Ikan ni macam naga panjang tapi dia ikan. Dia tak pernah mai daripada laut dalam, mai keluar pergi laut jengkak ni, dia tak pernah mai. Hari ni dia mai. Kita kata ini tanda-tanda kekuasaan Allah. Tetapi kita lupa tanda-tanda kekuasaan Allah ada pada diri kita, ada pada isteri kita. Sebab Allah Ta'ala sebut wa min ayatihi, dan di antara tanda-tanda kekuasaan Allah ialah dia menjadikan kita ni berpasang-pasangan daripada jenis kita sendiri. Rupa-rupanya tuan-tuan, isteri kita yang kita sayang, suami yang kita sayang, rupanya dia termasuk tanda-tanda kekuasaan Allah. Macam mana tanda-tanda kekuasaan Allah? Daripada tak kenal, boleh duduk sekali. Daripada tak pernah jumpa, boleh menikah. Daripada menyampah, boleh jadi sayang. Nampak ramai yang menikah dengan lelaki ni, untuk mula-mula saya menyampah sekejap eh. Kalau duk kira dengan pakcik tu, masa mula-mula dia duk ngorak makcik lah, kita tak tahulah. Tahu jenis macam mana, tahu duk ngorak, tak tahulah. Tapi nak cakap tak, duk tak tahu, tak tahu. Duk kacau, duk menyanyi lagu kita, hello miss, hingga poring ke, tak tahu. Nyampah lah ustaz, lepas tu. Tuh lama-lama rasa rindu pula ustaz. Ha, sudah. Lah anak berapa? 8. Dalam duk nyampah tu 8. Mau suka pada kecil lagi, mau 18 anak dah. Jadi tuan-tuan, ini tanda-tanda kekuasaan Allah. Akhirnya bila dah kahwin semua ni, Allah bagi tenteram hati kita. Sakinah tu maknanya tenteram. Jiwa tenteram. Jadi kita sekarang ni pun tenteram dah. Dah ada suami kita, senang dah lah nak pergi mana pun. Dengan sebab ada suami, Allah Ta'ala bagi kita anak pula. Dengan sebab kita ni ada isteri kita, kita pun rasa tenteram. Yang tak teram orang sebelah saya ni, dia tak tenteram. Ni tak ada lelaki isteri, tak tenteram lah. Kita ada suami, ada isteri ni tenteram lah lah. Dah tahu dah nak balik rumah pergi berapa, isteri duduk tunggu. Dah tahu dah nak pergi ke mana pun, kena pergi dengan isteri, kena pergi dengan suami. Dah tahu dah apa-apa benda apa ada orang jaga aku. Kan tenteram tu tuan-tuan. Bagi orang yang tak ada pasangan lagi, dia nak tenteram macam mana? Siapa nak masak kat aku? Kedai manalah aku nak makan pula ni? Tapi kita kalau dah ada isteri tak payah. Ha? Isteri masak kat rumah tu. Kan 9. Mi udang. Selok ni, udang saja, mi tak nampak. Isteri masak kita. Okay? Kita duk tengok orang lain lho, lawanya, perempuan ni lawanya. Tak di rumah pun ada, tak gaduh lah. Kita duk tengok lelaki-lelaki ni handsome-nya, bulu dada sampai ke muka. Tak payah susah hati makcik eh. Tak suami kita berada di rumah tu. Nu duk tidur, duk tengok TV tu. Jadi tak ada apa dah, tenteram. Allah Ta'ala bagi. Dan Allah Ta'ala bagi pada kita pasangan kita daripada jenis kita sendiri. Manusia, jenis kita. Kita bukan boleh menikah dengan jin. Tak boleh nikah dengan jin tu tak boleh. Tak menikah dengan jin tu cerita hantu kat limah. Ada isteri nama jin. Dia nak panggil isteri dia Per. Per. Tu nak panggil orang bunian. Mohong tu eh. Tak boleh menikah. Saya jumpa dengan satu bomoh, dia kata isteri dia jin, anak 3. Oh, duduk tak mana? Ada kat belakang. 3 anak, 3. Laki 4. Laki dah 4 dah. Rumah dia kuning semua. Semua kuning. Langsir kuning, tirai kuning, tilam kuning, semua kuning. Nama dia Bomoh Kuning. Jadi siapa yang duk ubat dia? Isteri saya, dia ada tolong ubat. Loh, macam mana? Jin lah, dia tu bunian. Subhanallah. Tentu ingat jin ni lawa. Yang kita dah tengok bunian tu lawa, kita pergi Ramli. Memang lawa. Tengok betul-betul tuan-tuan. Tak lawa. Baru ni saya ambil gambar, saya tak tunjuk kat pergi Ramad gitu. Isteri saya ambil gambar saya pukul 1.10 malam. 1.10 pagi. Ambil gambar kat Puyuh Rahmat. Saya dah isteri nak ambil peminat, ambil bil lah. Buat pis. Isteri peminat lah, buat pis. 1.10. Besok dia tunjuk abang. Depan abang tu apa? Loh. Tanduk 2. Mata 2, gigi bertaring. Loh. Dia minat kat abang, dia ikut.
Saya tak keluar dalam Facebook gitu. Keluar-keluar viral pula. Tuan-tuan ingat jin ni lawa kan? Huduh gila. Gila pun tak huduh macam tu. Jadi Allah Ta'ala ni dia bagi jodoh pada kita untuk sesama kita. Sebab hari ni ada orang gila. Dia menikah dengan kereta. Ada yang menikah dengan kucing. Ada yang menikah dengan anak patung. Ada yang menikah dengan pokok. Pergi duduk sebelah pokok pegang bunga. Suami saya. Gila ke apa kan? Nak tenterang apa? Pokok tu laki dia. Mampu tak tenterang lah. Sebab tu Allah Ta'ala bagi kepada kita, pasangan kita ini supaya tenteram. Hati seronok. Bila hati tenteram, seronok, buat ibadat jadi seronok. Sebab tujuan kita hidup atas dunia ni tuan-tuan, untuk kita beribadat, liya'budullah, supaya kita sembahyang kepada Allah, ibadat kepada Allah. Salah satu kita ini, wa ma khalaqtul jinna wal ins, untuk dijadikan jin dan manusia ni apa dia? Salah satunya beribadat. Salah satu cara nak bagi ibadat tu seronok ialah dengan sebab berpasang-pasangan. Cuba kita puasa seorang-seorang. Tak seronok. Bangkit pukul 5 nak sok. Seorang-seorang duk tak nak nasi goreng ikan tamban. Buh telok dada. Seorang-seorang seronok. Tak seronok. Dua pun tak seronok kan. Dia akan tolong makcik duduk tidur melengkang. Makcik semua tetap tahu duduk, dia duduk tidur honok apa. Betul? Pukul 5:30 baru dia bangkit. Bangkit tu pun jenuh panggil. Abang oh, bangkit song makan song. Dia mai tu ustaz camp lekat dia duduk selimpang kat bau. Baju tak pakai, seluar tak pakai. Duduk berjalan, mata pejam. Lah teruknya lelaki jenis apa ni tuan. Yang anak duduk bisi, mak tengok ayam. Perangai pak tu budak-budak, tak tenteram ke? Bila tak tenteram kahwin macam tu, mesti ada sebab kenapa tak tenteram. Sedangkan tuan-tuan, di antara benda yang kita buat ialah ibadah. Ibadah yang kita buat ni tak seronok. Mana ada nafsu seronok dengan ibadah? Nafsu tak seronok. Nafsu seronok pergi karaoke. Nafsu seronok kalau kita pergi Langkawi, pergi semua air group. Cari pairek, keropal, kelorok semua. Yang tu 6 jam melarat. Ni, duduk ceramah sini ni. Dah lah panas pula pukul 10, ramai pula. Buka aircon, tingkap pintu buka. Bila nak sejuk? Nak faham, faham. Tak faham sudah. Aku ni pukul 10:30, mereka tak habis aku nak balik, aku nak pergi kenuri. Nafsu ni tak seronok benda-benda ni tuan-tuan. Sebab tu Tuhan suruh buat subuh 2 kan. Kalaulah subuh 8 rakaat, berapa ramai tak sembahyang? Yang 2 tu pun ramai tak buat. 2 tu pun lihat. Lihat 2 ni pun nak buat 2 orang ya. Lihat. Kalaulah Tuhan kata 8, gelap masjid. Pasal nafsu tak suka. Supalah puasa Ramadan pun Tuhan minta belah siang. Kalaulah siang malam puasa, tak tahu murtad ramai ke mak kami nak makan. Sebab tu Allah ni maha bijak. Dia buat satu hukum, dia buat satu peraturan yang sesuai dengan kita. Nama dia fitrah kita. Fitrah kita. Dalam keadaan fitrah kita tu, tak lupa untuk ingat kepada Allah. Dan salah satu cara nak bagi nafsu ni seronok, dalam buat ingat kepada Allah, dia bagi kita pasangan hidup. Bila dapat suami, bila dapat anak sembahyang berjemaah, seronok. Cuba tengok akak-akak abang-abang main masjid naik dengan laki bini main. Seronok lah naik motor. Isteri duduk pegang carrier belakang. Dia kan peluk laki dia, duduk pegang peluk besi tu. Awak tak peluk ke? Orang dah duduk. Nampak tak? Kan? Dia peluk lah. Siap pakai telekung benda rumah. Macam Superman tu. Masjid pula belok-belok. Seronok. Cuba main seorang-seorang makcik, tak seronok. Cuba abang main seorang-seorang, tak seronok. Kalau pergi umrah seorang-seorang, tak seronok. Duk tengok orang lain pergi berdua, pergi makan semayang berdua, pergi shopping berdua. Kita duduk seorang melengung kat hotel. Lalu tengok bangla. Bangla pun bangla lah. Tak seronok bangla. Hai. Sebab itu Allah Ta'ala dia bagi tenteram. Jadi jiwa kita tenteram ni bila? Bila yang pertama sekali, peraturan rumah tangga kita, kita ambil daripada hukum agama. Allah Ta'ala sebut dalam surah Fussilat ayat 44. Huwallazi huwa lillazina amanu hudan wa shifaun.
orang yang beriman, dia menjadikan Al-Quran ini sebagai petunjuk dalam hidup dia. Kalau kita faham bahawa Al-Quran itu petunjuk, rumah tangga kita ni kita ikut Quran, jadi tenteram. Jadi isteri ikut Quran, jadi suami ikut Quran. Allah Ta'ala sebut dalam Quran kan, ku anfusakum wa ahlikum nar. Cukup kita pegang ayat ni. Jagalah diri kamu, jagalah ahli-ahli keluarga kamu daripada api neraka. Faham betul-betul tuan-tuan daripada ayat ni. Allah Ta'ala kata, jaga diri hang daripada api neraka. Apa maksud, apa makna diri? Hujung rambut. Kalau ada rambut lah. Nah, minta maaf ni, ramai tak ada rambut ni. Daripada hujung rambut sampai hujung kuku ni, nama dia apa? Diri. Kata Allah, jangan kena sentuh langsung api neraka pada diri hang. Subhanallah. Dan kita pula ada isteri, kita pula ada anak-anak, jaga diri anak dan isteri kita ni daripada hujung rambut mereka sampai hujung kuku mereka, jangan kena api neraka. Maknanya tuan-tuan ni, rambut ni jangan sampai kena bakar dalam api neraka. Jaga. Tenteram lah tu. Sebab hari ni orang buka tudung. Bila buka tudung tanya pasal apa? Iman tak kuat. Saya memanglah kan, tapi eleng kau. Orang tanya awak buka tudung, memang ialah siapa yang tak nak tudung kan, tapi kita tahap iman kita kan, siapalah saya kan. Jadi saya harap peminat-peminat saya tidaklah menghukum saya. Peminat nak hukum apa? Apa yang peminat boleh hukum? Yang boleh hukum siapa? Tuhan, Allah kita. Saya boleh hukum apa? Piyu Rahmat boleh hukum apa? Yang hukum Tuhan, hang tak takut dengan Tuhan kan? Kalau kita ni nak rasa tenang, ni makcik-makcik ni main hari ni tenang tak? Tenang. Pasal apa? Tutup aurat. Jiwa tenang, ikut agama. Cuba jiwa kita tak tenang, pi ni tak tutup aurat mana, tak tenang tuan-tuan. Kita ni jangan kata tak pakai tudung tu tak tenang. Tak zip seluar pun tak tenang. Ha? Keluar-keluar tanda, zip kot rosak. Ah, sudah. Sudah. Dia kasak lagu mana, tarik tangan, cabut zip dah. Ah, menatang. Oh, menatang semua keluar. Ah, duk, duk lain ceramah, duk tutup tu. Pasal apa panggah ni, duk tepik kat siapa, zip tak ada. Bayangkan kalau kita zip rosak pun kita tak tenang, lagi tenang ke hidup kita kalau tak tutup aurat? Lagi tak tenang. Sebab tu bila kita tutup elok-elok, itulah yang menenangkan. Maksudnya apa? Rumah tangga kita mengikut peraturan agama. Daripada hujung rambut ni sampai hujung kaki kita ni, langsung benda haram kita tak buat. Mata tengok hak elok, telinga dengar hak elok, mulut cakap yang baik, tangan pegang yang baik, hati jadi baik, perut masuk benda yang baik, sampailah ke kaki kita. Syurgalah tuan-tuan. Dan itulah yang menenangkan kita. Dan kita kena cari jalan macam mana nak bagi tenang. Salah satu benda yang boleh menenangkan kita ni tuan-tuan ialah sedekah. Sedekah ni benda yang menenangkan. Banyak orang yang kaya dapat. Isteri lawa lah, isteri ni kalah Aishwarya Rai. No, hak Hindustan no Aishwarya Rai, dia Aishwarya Ria. Tukar sikit dia nama. Tapi buat siapa tak tenteram duk tengok isteri? Tengok suami dia macam Shah Rukh Khan. Tapi kenapa makcik ni duk mata duk bengkak lebam, duk teriak tak habis-habis? Tak tenteram. Kita ni ada anak. Anak-anak kita ni semua tak mententeramkan kita. Yang seorang ketum, seorang ganja, seorang pecah rumah, seorang alung, bukan nak tolong, alung. Yang seorang lagi duduk di rumah, tak mau kerja apa, duduk tengok TV. Tam-tam duduk tengok drama, kerja apa, tak mau, saya tak tahu lah, mak tak tahu kata apa, saya. Mereka kerja apa, saya tak tahu nak kata apa lah. Tak tahu kata apa, duduk diam-diam, mak. Ada orang mengadu, dia suka, tak tahu lah, tak tahu nak kata apa, saya duduk di rumah. Ya. Kau buat kerja apa, tak tahu lah, tak tahu nak kata apa, saya. Dia tak tahu, duduk diam, mak. Tak mau kerja apa, duduk tengok telih besen. Tu tengok drama tentang kejap tajuk drama suamiku sotong, kejap isteriku udang. Tajuk drama tu suamiku sotong, isteriku udang, anakku gaut. Jadi tuan-tuan, kita kena usaha. Salah satu usahanya insya-Allah dalam pusingan kedua nanti kita bincang bagaimana sedekah tu
boleh bagi kita tenteram, boleh bagi kita rasa seronok. Dengan sebab itulah tuan-tuan, berapa banyak ayat berkenaan sedekah, infak, zakat dan sebagainya disebut oleh Allah di dalam Quran. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Saya seronok dengan orang Penang ni sebab apa? Sekarang ni ada yang tengah WhatsApp saya, rupanya ada nombor saya, ya. Jadi cantik soalannya ustaz. Ini dia cakapnya bukan saya, ustaz. Masjid kita ni ustaz tak ramai yang datang solat jemaah. Betul ke tuan-tuan? Tak malu nak cakap, ya. Jadi ustaz, soalan pada penonton lah ustaz, kita terima ya soalannya. Macam mana ustaz nak bagi semangat untuk ahli qariah ni penuhkan masjid kita, untuk meriahkan masjid kita? Macam hari ini meriah, alhamdulillah. Jadi kita ingat nak jemput ustaz Kazim tiap minggu lah, boleh ya? InsyaAllah boleh saja semua. Jadi ustaz, macam mana kita nak bagi raikan masjid ni jadi meriah? InsyaAllah, moga-moga daripada masjid ni akan menjana kebaikan ke seluruh ahli qariah. Tafadhal ustaz. Terima kasih. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya sebut tadi tentang kekuatan sedekah, kekuatan wakaf, kekuatan berzakat dan sebagainya itu. Dia disebutkan sebagai membersihkan kita. Perkataan membersihkan ini Allah Ta'ala sebut macam-macam dalam Quran. لِيُطَحِّرَ بِهِ, supaya kamu jadi bersih. تُطَحِّرُكُمْ, supaya membersihkan kamu. Jadi benda-benda yang kotor dalam hati kita, kita kena buang. Dan salah satu cara nak buang kekotoran dalam hati kita ialah membuang kesombongan. Cara nak membuang kesombongan ialah bersedekah, berzakat, menolong orang. Sebab tu jiwa jadi tenang. Baik, yang kedua, Allah Ta'ala sebut dalam Quran yang saya sebutkan tadi, syifa'un. Quran ini merupakan ubat. Ubat Quran ni. Baik, membersihkan ini Allah Ta'ala sebut di dalam surah Al-Anfal ayat 11. Jadi sebelum saya jawab soalan Piyu Rahmat ni, saya nak bagi jawab soalan akak-akak. Ustaz, suami saya degil. Ustaz, isteri saya melawan. Ustaz, anak saya ni tak tahu nak abang, tak tahu nak abang. Tak tahu nak abang lah, sejak kerja, tak tahulah. Sejak-sejak menikah tak balik lah, tak tahulah. Tu tak tahulah habis. Ni, nak jawab soalan ni, buat siapa ni ustaz degil melawan ni ustaz. Anak saya ustaz masuk hantu ustaz. Dia bukan dia dengar ceramah lama-lama lagi, dia teriak. Ada orang masuk hantu balik kerja mencekak, boleh cekak Tamil. Tak pernah saya tanya dia. Belajar dia mana cekak Tamil? Mak dia kata mana ada belajar ustaz eh. Dia balik lalu buat tokong, balik-balik cekak Hindu terus. Lah. Saya kata untung tak payah belajar mandai ustaz. Eh. Lepas tu tanya ustaz, tak mau jampi ke? Jampi apa? Nak kau suruh tengok, saya tengok lah. Dia panggil saya pergi rumah dia, ustaz boleh lah tengok anak saya, duduk cakap Hindu. Saya pergi tengok anak dia. Makcik suruh tengok, saya tengok lah. Tuan-tuan, dalam surah Al-Anfal, Allah Ta'ala sebut apa? إِذْ يُغَشِّكُمُ النَّاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ. Ada banyak ayat yang tuan-tuan boleh pakai, ada manfaat daripada ayat sebelah surah Al-Anfal. Yang pertama sekali Allah kata apa? Dan ketika kami bagi kamu mengantuk. Sebab ramai di sini orang yang tak boleh tidur. Dia susah hati, dia tak boleh tidur, nama dia stres. Laki tak balik, kata pergi mancing. Mancing ke? Tak tahulah. Tak tahulah ustaz eh. Kan ada di rumah. Menikah lain makcik tak tahu pula eh. Makcik kan tidur. Tu, baca ayat ni. Ayat nak pergi tidur. Anak akak-akak ni nama Ahmad Albab, teriak tak berhenti. Tukar lain dah Ahmad pintu, duk teriak juga. Baca doa ni. إِذْ يُغَشِّكُمُ النَّاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, dan kami turunkan daripada langit hujan. لِيُطَهِّرَ بِهِ, supaya kamu jadi bersih. وَيَذْهِبَ عَنْكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ, dan dengan air hujan ini dia menghilangkan gangguan-gangguan syaitan. وَلْيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ, supaya hati-hati kamu ni jadi kuat. وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامِ, dan meneguhkan kaki-kaki kamu, kedudukan-kedudukan kamu. Sebab hari ini ada orang yang tak percaya dengan ayat penawar ni. Dia tak percaya dengan ayat jampi. Mana ada ayat-ayat jampi, puak-puak ni duk jual agama. Duk jual penunggang agama ni. Apa tu? Kalau hang tak percaya dengan ayat ni, hang nak letak di mana? Surah Al-Anfal ayat sebelah.
Orang tua-tua dulu tuan-tuan, kalau hujan tu, hujan batu, pakai kutip. Makan hujan batu. Kutip lelah patah gigi. Batu sungguh dia makan. Silap ingat hujan batu. Dia kata bila minum hujan batu tu makan jadi cerdik. Orang tua-tua dulu. Orang tua-tua dulu kalau hujan malam Jumaat, dia tak ada hayam. Tak ada tengah-tengah lamban. Dia mandi, dia minum dengan hayam. Kita kata apa ni? Duk caya ni. Caya apa Allah sebut dalam Quran? Ayat hujan itu kami turunkan untuk membersihkan kamu. Badan kita jadi bersih, hati kita jadi bersih. Dan kata Allah menghilangkan gangguan syaitan pada kamu. Tapi hari ini ustaz-ustaz pula kata, apa ni duk jual ayat jampi, duk caya dengan ayat jampi. Itu ayat hujan. Han campok dengan lada hitam, han campok dengan garam kasar, han baca ayat ni 9 kali, han tabok keliling rumah han. Selesai masalah. Sebab hari ni ada orang yang takut dengan orang minyak. Duk tanam bulu kuning. Tok celah pintu bulu kuning. Duk makan buluh pula. Buluh kuning macam siapa ni tok? Itulah mereka duk habak lah. Orang minyak duk mal pula ni. Tok takut. Tok umur apa? 78. Mereka duk cari anak darah tok. Tok tak nak nikah lagi. Oh, sudah tuan-tuan. Kalau orang minyak main orang minyak keluar balik silap rumah. Tak ayah apa bulu kuning tak apa lah. Tuan-tuan, Quran tu sebut menetapkan hati kita. Baca ayat ni 11 kali. Jadi tiap-tiap minum, tiap-tiap kali masak, tiap-tiap kali makan tuan-tuan. Bagi masak kat depan, baca ayat ni 11 kali. Yang kedua. Ayat ni tuan-tuan. Macam mana nak bagi jemaah kita ni menetap, tetap di sini. Sayang kat masjid, suka kat masjid. Ayat ni. Tok Imam kena hafal. Tiap-tiap kali lepas sembahyang, tiap-tiap kali apa program baca. Tiap-tiap kali buat kenduri baca. Ada dua surah, dua ayat yang saya minta Tok Imam baca, ketua kampung baca, ahli jemaah baca untuk tarik orang berjemaah masjid. Pertama apa? Surah tadi, Al-Anfal ayat 11. Yang kedua, surah Ar-Ra'd ayat 1-3, juzuk 13. Ayat ni tuan-tuan menarik orang. Nuh hak duk menega. Baca ayat ni 1-3. Tak payah buat tangkai. Kita ada segi tangkai tempek sana, tempek sana, buah atas jenang, buah dalam tali pinggang, bawa duit RM1 duk pusing tawaf. Tawaf tu. Bagi balik-balik anak ada 8, seorang satu pergi. Ha senggit, ha senggit. Ni mak duit tawah ni. Duit tawah ni kata. Mak duit tawah bawa duit ni murah rezeki. Murah rezeki apa kalau malas kerja. Baca surah Ar-Ra'd. Ayat surah Ar-Ra'd ni tuan-tuan. Bukan kata nak bagi ramai masjid. Anak akak yang belum nikah tu pun. Baca ayat ni. Orang main minang. Sebab banyak duk tanya ustaz, oh ni anak ni tak ada orang minta nak. Eh? Tak ada orang minta, tak tahu ustaz tengoklah. Kok-kok depa ada kan buat benda tak elok kan, kok tutup apa semua kan. Mana kita nak tahu kan manusia kan. Ada setengah orang macam tu pula hujung dia kan. Kita tak tahu kan manusia kan. Pasal langsung tak minta orang kan kat 30 kan, tak tahu makcik ustaz hati tu kan. Sudah. Terus ada bandi bunga makcik. Eh? Sebaik jumpa ustaz baik. Kalau jumpa ustaz tak baik, tak apa bagi saya makcik. Eh? Ha, jenis ustaz tu tuan-tuan, penuh kota pula ustaz tu. Baca surah Ar-Ra'd. Minggu depan dia main pula, oh, makcik baca tu. Main minang makcik, tak minang dia ustaz. Lah. Makcik baca kan, anak makcik baca. Makcik baca, mau main kat makcik. Dia lah kena baca. Baik, yang ketiga. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita ni bila suka semua seronok. Okey, semua seronok. Kalau hati sudah suka, semua indah saja. Itukah tanda bunga kasih bermula di dalam jiwa? Kalau dah suka,
Saya kata tadi, kenapa saya suka dengan wakaf? Sebab saya suka, dia mententeramkan hati saya. Dia seronok. Seronok tuan-tuan buat kerja yang melibatkan sedekah, yang melibatkan fi sabilillah, dia jadi tenteram. Saya ni sakit. Apa ubat dah? Mikrofon. Bagi mikrofon lega. Sungguh. Duduk di rumah lembek. Pegang mikrofon, alhamdulillah. Oh, sihat. Jadi tuan-tuan, apa yang kita suka, bagi dia buat, dia akan sihat. Cuba tengok opah-opah kita. Apa yang dia suka, bagi dia buat, dia lega. Kadang-kadang kita tak bagi mak kita buat. Mak, oh, sudahlah mak, oi. Rehat-rehatlah buat cucuk meneram tu. Tak buat cucuk meneram tu. Sakit. Bagi kat dia gula, bagi kat dia minyak, mak buat, mak lega tuan-tuan. Duk berkembang ni, duk goreng cucuk meneram. Sehat. Menantu nak balik, cucu nak balik, duk goreng lah. Ni, berkembang. Sambil duk goreng, sambil duk garu. Lepas tu duk uli pula, duk lubang, ambil lubang, bu. Tu lah rasa sedap, duk garu. Tu belum maksud, tu tengok ada roti orang buat capati tu. Aduk tolak kayu roller. Tu buat capati tu, tolak dengan kayu gilin. Gatal tengah belakang, dia boleh sapu. Dah. Laki dia pula sakit kulit lagu mana tu, duk garu lah. Dia garu tak. Lepas tu pergi buat pula. Kita pergi rumah dia pula. Saya tak makan capati, mak ngah tak boleh duk. Tak boleh duk, duk garu laki dia pula. Jadi akak-akak berhati-hatilah. Dia jelah, ya, anda mampu mengubahnya tuan-tuan. Tuan-tuan, tuan-tuan tahu hari ni anak saudara saya menikah tu, dia hantar gambar. Dah selesai akad nikah, anak menakan. Kawan lain, anak kak saya. Pak dia mati ngeji manis. Jantung semuanya dah. Hari ni menikah. Nikah di sekolah saya. Saya kata tu sudah buat lain, menikah dulu aku. Pekat duk nikah orang Terengganu, tak gambar. Yang pak menakan dia, main ceramah kat tuan-tuan. Yang anak menakan, nikah. Yang pak menakan, ceramah daripada Perlis malam. Tak balik 2 hari daripada Perlis, hari ini, besok, Pulau Pinang. Bila balik? Hari Senin. Dia tanya saya, cu, Pak Su tak main? Tak payah main, aku tengok muka hantik hari dah. Buat. Sebab minatnya saya kepada ceramah, minatnya saya kepada wakaf, minatnya saya kepada masjid, minatnya saya kepada ajak orang ke masjid. Saya kata tak apa. Bukan kata dia menikah, saya tak pi. Anak saya tunang bulan sebelah tahun lepas. Anak saya bertunang. Tunang orang mana tu saya tak tahu. Saya duduk di Sarawak. Saya di Sarawak. Ceramah di Sarawak. Saya minta telefon Pak Mertua. Pak Ngah, saya panggil dia Pak Ngah. Pak Ngah tengok, saya serah dah Pak Ngah semua. Ya, orang kampung main nak tengok mana dia Ustaz Kazi. Di Bukit Raya. Tak rombongan pula satu bah, main minah. Satu bah, mana Ustaz Kazi? Ustaz Kazi tak ada Sarawak. Padahal tunang tu, anak saya sendiri. Anak sulung saya. Lah. Pasal apa jadi macam tu? Jiwa saya. Yang faham tu isteri saya. Saya kalau dapat mikrofon, segala masalah lupa. Saya bila ajak orang main masjid, lupa segala masalah. Ini tempat yang mententeramkan saya. Sebab tu orang rumah tak marah saya. Sebab apa dia tak marah? Sebab masa saya minang dia dulu, mak saya minang dia. Malam tu saya telefon dia. Saya tanya, saya ni penceramah. Boleh ke menikah dengan saya? Dia kata, tak ada masalah apa, boleh. Awak pula. Dia, saya kata, penceramah bukan ada di rumah. Esok tak ada di rumah yang duduk marah. Tak apa. Sebab tu seminggu sekali saya jumpa dia, dia kan marah. Perjanjian dia. Jadi akak-akak tu selalu nikah dengan ustaz kan, ada di rumah. Susah. Kalau nak harap ustaz tu siang malam ada di rumah, payah. Nak harap laki ada duduk di rumah, nikah dengan orang lumpuh. InsyaAllah. Cari orang struk kat pejabat, kat hospital. Pergi hospital sebuah peran tu,
cari barang apa, Surah Jaya. Pergi tengok hak seru, nikah hari. Nikah nak. 24 jam dah ada rumah tu, menung. Tak pernah faham-faham, tak faham mudah. Dia bekerja. Saya bagi tenteram hati saya, seronok. Seronok jiwa bila mai masjid. Tapi kalau orang tak seronok mai masjid, apa jadi pada jiwa dia? Belik lah. Masjid ni bukan rumah AJK. Masjid ni bukan pengerusi punya. Tok Siak punya lagi bukan. Nama dia rumah Allah. Siapa-siapa pun boleh masuk. Sebab tu AJK jangan duk sombong dengan orang. Kami bagai. Tak payah. Tentang cerita kuasa baru dapat. Tak payah. Ni amanah daripada Allah. Besok Allah soal pada kita. Awak yang tak ajak orang main masjid. Nak jawab apa? Kita ada nama jentera kuasa masjid, jangan duk bangga buh gambar. Pakai sepeda hitam. Buh kat tu, carta organisasi. Pengerusi begini, tegak. Nah, AJK begini, gambar. Macam James Bondnya. Dah, dia bukan tempat berbangga. Amanah bukan tempat untuk berbangga. Amanah merupakan taklif yang akan dipertanggungjawabkan di hari kiamat. Sebab tu paling kita kena ingat ialah amanah ini Allah akan soal pada aku, apa yang aku buat. Maka bila kita takut disoal di hari kiamat, aku nak buat betul-betul. Kalau sampai di hari kiamat, orang tanya, "Hang, kenapa hang tak main masjid?" Tu imam tak ajak. Allah panggil kita, "Betul ke hang tak ajak dia?" Tiap-tiap hari saya ajak dia, dia tak mau. Selamat kita. Selamat. Kita dah cakap dah. Sama ada kita cakap direct ke, kita hantar surat jemputan ke, kita bagi salam ke, jom pergi masjid. Dia tak mau Tuhan. Selamat kita. Hang tak buat aktiviti ke di masjid? Buat, depa tak mau mai. Selamat kita. Tapi kalau betul, macam mana kami nak mai? Masjid pun tak ada apa. Tak ada apa, aktiviti apa pun tak ada. Mayang, maaf, tak ada apa, tak ada. Tu saya malah mai. Senang. Kena kita pula. Sebab tu kita masjid kita jaga. Orang dah bagi ku amanah, ku jaga elok-elok. Hampa nak cah aku di hari kiamat, cah. Kuliah maghrib ada, kuliah subuh ada, kuliah muslimat ada. Hampa je tak ada. Kuliah ada, hampa je tak ada. Hampa nak kata kami tak betul. Jadi nombor satu tuan-tuan, jantan kuasa kita buat lah. Kena sepakat. Kena sepakat buat. Yang keempat, macam mana nak ajak orang main masjid? Senang kan? Nombor satu, kata Rasulullah, ifsya'us salam, sebarkan salam. Sebarkan salam. Semalam saya semayang Jumaat, saya nak pergi Perlis, singgah semayang Jumaat, keluar highway tu, cari masjid yang dekat. Ada mayang, saya duduk dengar, dia buat pengumuman. Pengurusi masjid, saya lah. Oh, dia umum. Dia sendiri umum. Timbalan, Haji Dolah. Setiap usaha Haji Abdul Rahman, cerita. Sampai AJK wanita Rugayah Halimah. Semalam dia umum cerita yang dia dah jadi pengerusi masjid. Saya mewakili jawatan kuasa baru mengucapkan terima kasih pada jawatan kuasa lama yang duk berkhidmat pada masjid kita. Semangat tuan-tuan. Saya menang pilihan raya. Tu semalam, mudah-mudahan masjid tu elok lah. Tuan-tuan, apa tujuan dia umum? Sebab nak bagi tahu dia adalah jawatan kuasa masjid, dia pengurusi. Sebab ada anak qaryah tak tahu jawatan kita dalam masjid. Jadi pengumuman tu penting. Apa dia? Sebarkan salam. Assalamualaikum, kami jawatan kuasa. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Satu qaryah ni tuan-tuan kenal kita. Kita kawan dengan mereka. Lama-lama mereka main masjid. Sebab tu dalam kita nak mengajak orang main ke masjid, tak boleh kira ham dera apa. Susah duk ajak bapak tu jenis kan mayang dera rumah. Susah duk ajak bapak tu jenis karat tu. Susah duk ajak bapak tu kali kira nak tengok peti depan rumah dalam dera apa. Kalau itu yang tuan-tuan bawa, habis. Tak usah kira berdera lah. Semua adalah bersaudara. Dengan cara apa? Dengan cara kita bersalam. Saya nak buat sekolah saya tu tuan-tuan. Tahun 2003, 2004 saya buat. 2 tahun saya duduk depan rumah saya. Saya bagi salam. Isteri pergi sekolah pukul 7.
Saya tutup pintu pagar, terus saya buka pintu pagar, saya bagi salam ke orang yang lalu depan rumah saya. Saya pakai kain pelekat baju pagoda. Bertahun-tahun. Lama-lama ramai kawan. Bila saya buat sekolah, ramai datang. Ramai tolong. Saya tak payah tahan. Tak tutup aurat, haram, tak payah. Saya bagi salam 2 hari, 3 hari, masuk hari keempat pakai tudung makcik tu. Kalau tidak pakai baju kelawar. Pukul 7:05 hantar anak sekolah. Kan pakai baju dalam. Dia kata, gelap lagi kalau nampak, gelap ni. Gelap memang kata. Masuk-masuk hari keempat begini, tutup. Baju kelawar kan jenis labuh pun. Lama-lama jadi kawan. Apa cara dia? Sebarkan salam. Jadi lepas ni tuan-tuan, kita buat. Kalau boleh, kita tubuhkan biro dakwah mengajak orang ke masjid. Mengajak orang ke masjid. Tulis biro baru. Biro ajak orang ke masjid. Ketua biro siapa? Mak Tablet. Mak Tablet. Kan dia baru ajak orang pergi masjid. Tak payah tinggal kampung tu. Nak keluar 40 hari pergi bangla lah. Tak payah. Hang keluar dari kampung ni. Sebab kadang-kadang Tablet ni dia rajin, bagus. Tablet ni puji kita, bagus kita puji dia. Tapi dia duk ajak orang yang dah main masjid. Salah seorang yang dia ajak saya. Saya ini imam masjid. Dia main rumah saya. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Masalah. InsyaAllah tuan, malam ni kita ada sedikit ceramah insyaAllah. Ni abang orang Pakistan ke apa? Saya orang Botan. Kalau orang Botan insyaAllah. Bukan insyaAllah. Saya tegur dah, insyaAllah malam ni kita ada ceramah insyaAllah. InsyaAllah, insyaAllah, insyaAllah apa hang? InsyaAllah, dah kata orang Melayu tu insyaAllah. Kalau mereka tu kita tak kata, mereka pelat. InsyaAllah malam ni insyaAllah. Hang duduk ikut mereka sampai insyaAllah pun. Pasal apa hang tak takbir Allah pun tu semua. InsyaAllah saya datang. Saya wajib datang pun malam ni. InsyaAllah bagus tuan, bagus-bagus tuan, insyaAllah. InsyaAllah saya datang. Tuan apa nama ya? Saya Ustaz Kazim. InsyaAllah saya balik dulu lah. Saya imam masjid, memang saya kena main lah. Sebab tu dalam yang kenal dalam kampung kita, hak tak main masjid kita. Doloh tak main, mak tumpuk tak main, din naga tak main. Usin lembu tak main. Jadi sebulan kita target siapa yang tak main. Nak ajak dia puan main, bukan boleh buka mikrofon puan rumah. Dan lembu, ingatlah. Dia lestik kita. Oh. Kita jadi kena kawan mereka. Dan, bila anak mancing? Petang ni kot. Aku ikut. Jom. Kan semayang lah. Kita pukul 12, dua-dua naik motor. Mengeh kat ujung. Sampai Zuhur, ajak semayang. Din, dah Zuhur din, main semayang. Aku nak mayang apa, seluar 3 hari aku tak basuh ni. Hang kacau seluar 3 hari tak basuh, kapek di masjid 10 tahun tak basuh. Tuan-tuan tiap-tiap hari kan basuh kapek ni, habak main saya. Sejak pasang hari tu sampai kelar tak basuh. Boleh semayang selagi tak ada najis, hang semayang lah. Seluar hang baru 3 hari, kapek masjid 3 tahun tak basuh. Oh, itu lah. Rupanya dia tak tahu. Dah nak mayang pas jadah dakwah. Lah hang mayang tah rumput pun boleh selagi tak ada najis. Oh betul lah. Ni ambil wuduk macam mana? Kolah tak ada. Tu. Ayak sungai tu 100 kolah duk-duk hang tu. Hang terjun hang naik balik pun boleh dah. Bila kita jadi kawan dia, lama-lama dia sembahyang. Masalah dia kita boikot. Cubalah orang hak tak main masjid, bila kita buat korban, ambil daging lembu, hantar kat dia 1 kilo. Dia taci. Waalaikumsalam, Din. Salam. Nak bagi daging dengan hang ni. Daging apa ni? Daging korban. Tu tengok hang tak ada dia, kata simpan kat hang. Semua ni tengok suara salam kat hang. Wah, pergi ke dapur. Apa tu bang? Daging korban orang masjid bagi. Loh, tu lah abang. Weh. Dah kata dah banyak kali abang pergi masjid, abang tak mau. Mereka duk ingat kita. Kita tak ingat mereka, malu abang. Weh. Abang tu dia lah kan yang susah. Tengok mereka tak ingat, tak lupa ke abang. Pi lagi lah malam ni maghrib, pi lah. Kok dapat lagi 2 kilo. Astagfirullahaladzim. Ingat kan pasal apa? Rupa nak bertekedarah daging.
Sebab tu saya minta pada orang sini, jangan boikot. Orang yang tak bermain, jangan boikot. Kawan kita. Geng, nombor dua apa dia? Wa'at'imut ta'am. Bagi makan. Nak bagi ramai orang, bagi makan. Ya. Asal ceramah ada makan. Asal makan ada ceramah. Buat kenduri di masjid. Buat kekah di masjid. Semua di masjid. Lama-lama penuh masjid. Bagi makan. Dan bila dia puan main, dia datang kuasa dengan duk kutuk. Oh, puan-puan ni. Ada makan, buat muka awak. Panjang tengkorok dia tengok. Main-main. Main-main. Makan main awak. Memang tak main dah. Kita bagi makan tu untuk dia puan main. Kita tak makan pun tak apalah. Puan makan. Lama-lama dia puan jatuh cinta. Sebab tu tuan-tuan nak buat kenduri, buat masjid. Kalau rasa-rasa duit tak ada, buat masjid. Kenduri, kuliah maghrib. Nasi, lemak, apa je. Kenduri kahwin. Bukannya ramai pun kuliah maghrib 200 orang. 200 kali dengan 5 ringgit baru ringgit. Ustaz, 200 pun makcik tak ada. Memang susah sungguh. Kalau gitu, buat jamuan lepas mayang subuh. 5 orang lagi jimat. Anda faham, faham. Tak faham sudah, tuan. Nombor tiga, wasilul arham. Sambung silaturahim. Sambung silaturahim. Sebab tu saya suka masjid tuan-tuan ni ada tabung khairat. Ada tabung anak yatim. Ada tabung fakir miskin. Ada tabung khairat. Apa yang berlaku dalam anak karya, masjid sampai dulu. Masjid sampai dulu. Mati je satu anak karya, tinggal anak yatim. Tabung anak yatim sampai lah. Kami daripada masjid ni, kami nak bagi bantuan ke hang. Tak teriak janda tu. Orang lain tak tengok kami. Masjid duk ingat kami. Oh, lama-lama dia main. Tu imam yang duk uruskan mayat lelaki dia. Anak yatim 3 orang. Tu imam duk kapal semua, dia duk teriak. Tak tahulah abang siapa nak jaga cik. Cik kan cik, abang kata nak mati dengan cik. Abang pergi dulu. Siapa nak jaga cik? Tu imam kata, saya ada. Bukan imam sini lah. Marah isteri dia pula. Kita kena sambung silaturahim. Janganlah pula memula boikot-memboikot. Dan yang keempat kata Rasulullah, semayang wasallu bil laili wa nasuniyamun. Semayang waktu malam, sedang orang lain tidur. Tu imam kita, pengurusi kita bangkit tengah malam, sebut nama seorang-seorang. Ya Allah, Pak Mat Tempe tu tak pernah main masjid. Kau gerakkanlah dia main masjid, ya Allah. Sebut nama dia. Macam Nabi Muhammad sebut pada sahabat-sahabat. Ya Allah, bagilah hidayah pada dia. Yang ni yang kita jarang buat. Yang kita banyak sebut, mampus bi. Bi buncit perut. Dah kita ubah. Ya Allah, yang tak pernah main di masjid ni, ya Allah, cumbi. Bawalah cumbi tu main, ya Allah. Sebut yang tak pernah main ni, kasih selamat. Dia nak main jenang, dia buta. Buta-buta pun main lah, ya Allah. Oi. Lama-lama tuan-tuan, kuasa doa tuan-tuan ni orang baik-baik. Tuan-tuan ni orang baik, orang masjid, orang surau, orang mengaji, orang main sembahyang subuh. Ni semua di antara doa yang baik-baik tuan-tuan. Allah makbulkan. Mudah-mudahan masjid kita ni akan jadi baik dengan sebab muafakat kita ramai-ramai. Wallahu'alam. Tuan-tuan, perempuan, masa saya sampai awal-awal tadi, saya tahu dah masjid ni masjid yang baik, ahli jawatan kuasanya baik. Sebab apa? Saya nampak ada orang meniaga dan masjid benar kan? Bererti apa? Masjid cuba untuk menjadikan masjid ni mesra semua orang. Dan juga masjid beri peluang untuk penjanaan ekonomi. Dan masa lalu tu saya teringat, masa tu saya pergi Gombak Makcik Selangor. Ada seorang pakcik ni, dia meniaga luar masjid macam ni lah. Meniaga luar masjid, meniaga mihun sup. Dan saya dengan AJK masjid makan kat situ, lepas kuliah maghrib. Apa berlaku pakcik, makcik? Saya perasan pakcik jual mihun sup tu, tiap kali dapat duit daripada hasil jualan, dia masuk bawah meja dulu. Bawah meja, alas meja kan? Biasa orang kampung letak bawah dalam meja. Lepas tu orang kurang, baru dia keluarkan duit daripada alas meja tu, dia masuk pula bawah meja, ada 3 tabung. Saya pelik ni, kenapa ada 3 tabung? Dalam hati saya duk sangka ni, ni ada 3 bini ni. Saya memang kata, pakcik, tu 3 tabung tu 3 bini ke? Mana ustaz orang jual mihun sup 3 bini? Dia kata. Habis 3 tabung tu apa? Seganlah ustaz. Bagi tahu lah pakcik. Segan sungguh ni. Tak apa pakcik. Pakcik bagi tahu, nanti saya boleh cerita pada orang lain. Moga-moga dapat pahala pada pakcik. Macam tu ustaz. 3 tabung ni ustaz mewakili 3 keutamaan, dia kata.
Tabung yang pertama ustaz, tabung modal, dia kata. Ramai orang Melayu meniaga termakan modal, dia kata. Jadi siap-siap asing modal. Supaya apa? Supaya besok nak meniaga, lusa nak meniaga, boleh rolling balik. Oh. Tabung kedua ni ustaz, tabung pakai anak bini. Bini nak pergi pokong anak, nak makan KFC. Ya, inilah. Oh. Tabung nombor tiga ni ustaz, saya mencelah. Ha, ni anak-anak muda ni, kadang-kadang kita ni suka melawan orang tua-tua ni. Saya faham kadang-kadang anak muda nak tunjuk dia bagus, tapi beradablah. Saya pula kata apa? Ha, makcik, tabung nombor tiga ni saya tahu. Hai ustaz, pakcik tak beritahu, ustaz tahu. Tahu, tabung nombor tiga ni tabung simpanan kan? Saya kata. Oh ustaz, tabung simpanan ustaz, kalau tabung nombor dua tadi tu lebih-lebih baru simpan, dia kata. Maksudnya dah belanja anak bini apa semua baru simpan. Oh pakcik, belanja dulu simpan. Ha, ustaz, habis tabung nombor tiga ni apa? Ustaz, tabung nombor tiga ni tabung infak. Ni malu saya ni. Ui malu. Kenapa saya malu? Saya lepas ceramah salam Tok Imam ada sampul. Hari ni ada. Tanya. Sampul ni saya salam sampul ni. Sampul. Saya pun tak fikir macam pak cik tu dalam sedekah, dalam saya punya harta, dalam saya punya sampul tu ada hak orang lain. Malu saya ni. Orang PU pencetus omah, tapi orang yang bukan PU, bukan ustaz ni lebih faham makna sedekah. Saya terus tanya pak cik tu. Ni cerita betul tau. Takkan muka macam ni menipu kot. Macam tak percaya je. Pakcik, ni tabung nombor tiga ni pakcik infak. Pakcik, kenapa pakcik ada tabung nombor tiga? Ustaz, pakcik percaya setiap rezeki pakcik ni ada rezeki orang lain. Dan insyaAllah Allah akan bagi rezeki lagi banyak kalau pakcik infak. Tapi pakcik meniaga tepi jalan je, bukan kaya pun. Ustaz, pakcik tahu ustaz saja cakap macam tu. Tapi pakcik pun nak ulang. Ustaz, bukankah anak soleh tu rezeki? Bukankah saya tak ada penyakit berat-berat, jantung, darah tinggi apa semua tu rezeki? Ustaz, bukankah van saya ni, van dia tu tuan-tuan, C20. Tahu ni Nissan C20. Ya tengkuk tu. Yang dia punya reverse lain tau. Jangan salah apa. Pak cik punya van ni tak pernah meragam tepi jalan. Bukankah itu rezeki ustaz? Tuan-tuan perempuan, kadang-kadang kita tak faham makna rezeki tu kan. Kita ingat bagi satu dapat 10, sedangkan rezeki tu anak soleh. Tuan-tuan dapat datang masjid hari ni pun rezeki. Sebab apa? Tuan Guru Syekh Nuruddin Al-Banjari kata apa? Antara rezeki nikmat terbesar ialah kita dipilih oleh Allah untuk duduk dalam majlis ilmu. Taman-taman syurga. Jadi insyaAllah tuan-tuan puan-puan nak banyak lagi rezeki. Rezeki anak soleh, rezeki menantu baik, rezeki harta banyak, rezeki nyawa panjang. Kita pun nak mulakan tabung infak sekarang wakaf. Jadi saya nak minta kepada saudara-saudara saya daripada Wakaf An-Nur ni, ke depan kita akan lancar tabung sedekah. Sambil sedekah, kita selawat. Boleh tak? InsyaAllah ramai-ramai kita selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ashraqal badru alaina. Fahtafat minhu al-buduru. Misla husnika mar'ayna. Qaddu ya wajh as-sururi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksir.
khairun wa ghali. Anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, ya Muhammad. Ya Arusal Khafiqaini. Ya Muayyad, ya Mumajjad. Ya Imaman Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sallim wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan, kita pun dah bersedekah. Maka bila cakap pasal sedekah ni, saya percaya cerita Pak Cik Mi Hun Sok tadi tu satu cerita daripada banyak cerita. Dan bila cakap sedekah lagi, orang yang paling dekat dengan sedekah, dekat dengan wakaf, Ustaz Kazim sendirilah. Pusat pengajian barakah Ustaz Kazim tu pun terbina atas kuasa wakaf ataupun kuasa sedekah. Jadi tadi cerita Pak Cik Mi Hun Sok, jadi kita nak jumpa pula, dengar pula cerita Tuan Guru kita tentang kuasa wakaf dan kuasa sedekah. Jadi Ustaz tafadhal, biar kita makin yakin. Sebab apa saya kata makin yakin? Tadi tu sedekah tabung. Lepas ni kita nak tuan-tuan puan-puan pula berwakaf melalui borang. Nanti saya cerita. Tafadhal Ustaz. Baik, terima kasih pada PU Rahmat tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah. Ya. Seronok saya tengok tuan-tuan ni bersedekah pagi-pagi. Dah masuk duit dalam tabung dah, subhanallah. Ya, bila kita umur. Hari tu di mana ke saya ceramah? Buat ceramah, buat kutipan derma juga. Tapi bila kita lalu tabung depan dia, dia tak bagi. 4 hari lepas tu tak ada. Jadi yang mana rasa tak ada tu, baik bagikan. InsyaAllah panjang umur balik tuan-tuan. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah tuan-tuan. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Tadi saya sebut tentang kegembiraan saya, kesukaan saya tentang berwakaf, bersedekah dan sebagainya. Pertama, sebab itulah satu jalan kepada kita daripada beberapa jalan yang Allah Ta'ala bagi kita untuk peluang masuk syurga. Tuan-tuan boleh buka surah Ali Imran 132, 133, 134. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah Ta'ala kata cepat-cepatlah bertaubat, cepat-cepatlah berubah jadi baik, sebab Allah nak bagi kita masuk syurga. Dan syurga ni pula kata Allah seluas langit dan bumi. Untuk siapa? Untuk orang bertakwa. Jadi tuan-tuan, Allah Ta'ala offer kita syurga. Rebut betul-betul. Kita hari ni banyak dok rebut benda dalam dunia. Rebut bola, pulun, kedah pulun. Rebut bola. Kejur, yuk kejur. Kan? Hogoh, jang hogoh. Kejur bola, nak buat apa? Menang pun, dapat apa pun, piala, tak je lah kangkang. Nak mana faham, faham, tak faham, tak. Tapi syurga yang Allah nak bagi ni tuan-tuan, tak terbanding. Dan syurga ni pula semua boleh masuk. Kak Gaya boleh masuk, Kak Lima boleh masuk, Maklum Leha boleh masuk, Maklum Juriah boleh masuk. Oi, muak semua. Jangan tuan-tuan duk anggap boleh masuk untuk imam je lah. Dah ha? Hak tak jadi imam boleh masuk. Dan muak. Syurga ni bukan macam masjid ni. Masjid ni penuh lah. Orang perempuan penuh lah. Tu yang duk luak muak. Makcik 5 orang duduk di pintu, tak boleh masuk lah. Penuh lah. Masuk lah mangoi, masuk apa, penuh lah. Syurga bukan macam tu. Syurga bukan macam tu, pakat tak boleh masuk, penuh. Duduk berdiri kat luar. Malaikat
bila boleh masuk? Penuh. Nampak lambat sangat orang lain duduk. Agak-agak ada malaikat cakap macam tu. Lain kali main awal, boleh masuk awal syurga apa? Asyik-asyik lambat sangat. Minta maaf makcik, penuh. Takkan satu tak muatkan makcik. Penuh. Satu yang membagilah malaikat. Tak ada. Habis tu kalau tak ada makcik nak pergi mana? Neraka banyak kosong makcik, pergi neraka. Tak ada dialog tu di hari kiamat tuan-tuan. Kita ni semua boleh masuk syurga. Siapa-siapa? Tambah-tambah yang bertakwa. Siapa yang bertakwa? Orang yang memberi. Allazina yunfiquna fis-sara wad-dara. Orang yang memberi ketika dia senang, ketika dia sihat, ketika dia kaya, ketika dia seronok, dia bagi. Dia ciri-ciri orang bertakwa. Ni akak-akak ni seronoklah dapat menantu. Buat kenduri. Sara. Okey, seronok. Anak kita masuk universiti, buat kenduri, bagus. Anak kita dapat kerja, sedekah kat masjid, bagus. Sebab tengah seronok, badan sehat semua, bagi duit, sehat, bagus. Itu nama dia sara. Tengah duk kaya semua elok, sara dia bagi. Yang kedua kata Allah, orang yang bertakwa ialah orang yang memberi ketika susah. Dara. Anak dia kena tangkap. Saya duduk isat dadah. Semalam polis main depan rumah kita, biru rumah kita, lampu polis. Awak ni lampu apa ni, alien ke? Buka tingkap kereta polis main cekuk. Main cekuk. Main subuh kita nyembang. Malam main kereta lepas, biru rumah. Kedua pagi main cekuk. Siapa? Anak dia. Dia tangkap polis. Biru rumah. 4 hari duduk menyembang macam tu. Anak jiran kena tangkap. Masuk hari kelima, anak dia pula kena tangkap. Anak dia pusher. Adalah dia menyembang kat masjid. Malam biru lah boleh main rumah aku. Taubat lahum tak ada. Kalau anak orang lain, cepat dia umur. Kalau anak dia, diam. Tuan-tuan, cuba tengok. Berapa banyak orang, anak masuk universiti, dia buat kenduri. Kenapa tak buat kenduri bila anak masuk pusat serenti? Berapa ramai yang buat? Panggil jatuh kuasa masjid, mai. Ni minta Tok Imam bawa main orang masjid malam ni buat kenduri doa selamat ni. Pasal apa? Anak masuk pusat serenti. Agak-agak ada tuan-tuan. Tobat lahum tak ada. Kunci pintu rapat. Panggil dia buat main. Pasal apa ni Haji? Panggil kami ni. Minta tolong baca doa. Buatlah kenduri sikit lah. Anak saya tu. Pin tu. Malam kena tangkap lah dah. Pasal apa? Biasa budak tu. Sat syabu, sat ekstasi. Dia minta tolong baca doa selamat lah, bagi hati dia tetap, berubah lah. Minta doa lah, minta lah dia tu berubah. Kami tak tahu nak buat apa lah. Kan bagus. Berapa ramai yang buat macam tu? Kita nak baca doa pun kita tak kutuk lah. Nak kutuk apa nasi ayam? Kan kutuk-kutuk, mentah kedaram. Secara tak langsung kita baik. Masjid pun baik. Orang hak kena tangkap pun baik. Nuh hak di sana pun jadi baik. So kurang-kurang jadi Al-Fatihah. Tuan-tuan tak? Tuan-tuan tahu tak? Saya ni jarang makan. Tahu saya jarang makan. Ni saya tak makan ke ni? Padahal ada hotel mamak. Bawah kedai mamak. Mekla ikut tingkat lah. Capatis satu. Boleh dia lepak atas. Tak. Biasa tak makan, saya kenyang. Saya rasa kenyang. Saya makan nasi sehari sekali. Kenyang. Tak rasa lapar. Malam saya nak pergi ke Perlis, saya singgah di Gurun. Masuk Ramli Burger. Tengok sate ada, kupuk lekor ada. Kupuk lekor pun dah. Saya kata nak sate, nak kupuk lekor. Saya makan kupuk lekor 3. Saya makan sate 1. Hak lain, rebor saya makan. Tu drebor semua borok epok rumah makan lampak. Saya rasa kenyang tuan-tuan ni, sungguh. Padahal tak makan pun. Tak makan nasi pun, kenyang. Semalam habis ceramah di Perlis, dia berkata, "Ustaz, mai makan tu, buat ikan bakar semua dah." Tak apa, saya makan buah. Saya makan 2 potong. Makan tembikai susu tu 2 potong, minum air. Balik sini tidur, sampai ni pukul 1:30. Nak pergi hotel kat Auto City tu, drebor saya masuk jematan Pulau Pinang. Saya tidur. Sedap-sedap ni bukan jambatan kan saya kata ni. Jenuh U-turn balik tuan-tuan. Nak pergi Auto City je. Cari hotel situ.
Naik atasnya batal. Tapi saya tak marah sebab orang bertakwa wal kazimin al ghaib, dia marah simpanlah itu juga. Pasal apa yang saya duk fikir? Pasal apa yang saya rasa kenyang? Sebab doa. Doa daripada orang ramai. Yang kita duk buat zakat, yang kita duk sedekah, yang kita duk bantu tu tuan-tuan, rupanya doa tu mengenyangkan kita, menyihatkan kita. Tu yang saya duk pulun tuan-tuan. Sebab saya nak doa daripada orang susah, nak doa daripada orang miskin, nak doa daripada orang yang susah, nak doa daripada budak tahfiz, nak doa daripada orang kampung. Doa depa ni kita nak, kita rasa. Cuba tuan-tuan tengok ustaz yang paling kerap mati siapa? Siapa ustaz paling kerap mati? Tiap-tiap tahun mati. Tadi yang Ustaz Rahmat sebut dah. Nama dia Ismail Kamus. Tiap-tiap tahun Al-Fatihah, Ismail Kamus meninggal dunia. Tentang perasaan tak? Depa fitnah dia. Padahal kawan duk hidup ni. Dan tiap-tiap kali dia pergi umrah ke Mekah ke, Al-Fatihah, Al-Fadil, Ismail Kamus meninggal dunia. Padahal dia hidup, padahal yang meninggal Ismail lain. Saya dah kenal dah itu. Al-Fadil, Ustaz Kazim meninggal kena sakit jantung. Saya kenal lah. Tuan-tuan, cuba pergi tanya Ismail Kamus. Dia duduk di Mekah, dia tak makan, dia rasa kenyang. Dia heran. Bila dia fikir balik tuan-tuan, rupa-rupanya, bila mereka kata di Malaysia dia mati, orang pakat sedekah Al-Fatihah pada dia. Dia rasa kenyang di Mekah. Hikmah sedekah Al-Fatihah. Sebab tu ulama-ulama dulu, kalau ada orang mati, Al-Fatihah, sedekah pada dia. Ruh tu rasa apa? Ni hikmah dia. Jadi tuan-tuan buat dulu cerita ni. Tok Imam meninggal dunia, Al-Fatihah. Cuba Tok Imam duduk di rumah. Kenyang Tok Imam. Tak makan dua hari dah. Awak kenyang. Rupanya viral dalam Facebook dia meninggal. Orang fitnah dia. Pahala sebab tu Allah sebut fitnah ni bukan jahat pada kamu. Fitnah ini baik pada kamu. Baik sungguh tuan-tuan. Kalaulah kita sedekah Al-Fatihah saja boleh menyihatkan orang, mengkayakan orang, bayangkan tuan-tuan wakaf. Apa yang kita nak dapat dalam kubur tuan-tuan? Apa yang kita nak dapat dalam dunia yang Tuhan nak bagi? Saya rasa tuan-tuan benda ni, saya cakap pada tuan-tuan, saya tak pernah rasa, tak rasa lapar tuan-tuan. Tak tahu, saya tak pernah kata mama lapar, cumalah mula makan, tak pernah tuan-tuan. Ada tak ada sudah. Kadang-kadang tak makan pun. Paksa apa? Paksa sentiasa rasa kenyang. Rupa-rupa saya fikir-fikir tuan-tuan, berkat daripada kita duduk tolong orang. Buat sekolah, panggil orang tua-tua mai duduk, percuma. Hak mana sakit, bagi ubat. Yang mana lapar, bagi makan. Yang mana tak ada rumah, bagi rumah. Yang mana anak yatim tak ada mak pak, duduk sini. Bila kita buat wakaf macam tu tuan-tuan, Allah bagi benda lain. Yang ni yang saya rasa tadi, ketenangan. Ni yang wakaf Anur ni tuan-tuan, mereka nak buat macam-macam. Antara yang mereka buat ialah klinik wakaf. Klinik wakaf Anur. Berapa ringgit Ustaz? RM5. RM5 ubat. Pergi ambil ubat RM5 balik. Wakaf, hak lain-lain wakaf. Bayangkan tuan-tuan, kita duk tolong orang sakit. Dia balik di rumah duk makan ubat RM5 saja tuan-tuan. Nak pergi klinik jauh, hospital jauh. Sekarang kita buat klinik wakaf dekat masjid-masjid. Masjid tu sebelah dia buat klinik. Lepas mayang, pergi klinik. Daripada mana buat klinik wakaf ni tuan-tuan? Tu yang tuan-tuan duk collect tadi tu. Tu nampak tabung kiri kanan tuan-tuan tu. Marilah berwakaf. Kita tak tahu siapa yang nak doa pada kita. Kita masuk 100, kita masuk 50, kita masuk 10, kita masuk RM5. Tapi doa yang mereka bagi pada kita bukan harga RM100. Dia lebih daripada itu. Yang kedua, yang saya suka ni tuan-tuan, tentang kita berwakaf, bersedekah ni, Allah Ta'ala ni tolong kita daripada sudut yang macam-macam pertolongan. Yang Allah Ta'ala sebut, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Tuhan bantu kita daripada jalan yang mana kita tak tahu. Tadi Ustaz sebut tadi, ya, van tak pernah rosak. Mem nega bihun sup ke apa ke, van C20 tak pernah rosak. Saya duduk ceramah siang malam tuan-tuan. Kereta saya ni kalau jadi orang menjerit lama lah. Ui, rehat lah sama. Tak pernah rehat. Tak pernah rehat kereta tuan-tuan. Tapi, pernah tak rosak? Pernah.
Mustahil tak rosak benda baru. Tak rosak ni Allah, makhluk ni rosak. Saya kereta pun rosak. Pi ceramah dekat mana gara tu di Ampang. Tiba-tiba bunyi apa hai pula ni, rupa tayar pecah. Pecah tu pula tuan-tuan, elok dekat RNR Sungai Buloh Petronas. Elok masuk masuk terus bangla mai. Apa pasal? Pecah lah tayar apa hari. Boleh saya tukar? Tak payah. Kereta ni jenis tak ada tukar tayar punya. Terus angkat jalan. Oh itu macam ke? Tak payah. Saya pun fikir, macam manalah aku nak pergi ceramah. Jalan jam. Nak panggil Piyu Rahmat main ambil, tak sampai. Tiba-tiba ada van lalu. Van lalu. Kenapa kan? Saya pancit. Boleh tumpang? Jom. Naik van pergi ceramah. Relax tuan-tuan. Naik van menega pergi. Pertama kali tuan-tuan. Tuhan tolong sah. Hang sabar lah. Tak ada susah-susah tuan-tuan. Orang mana main tolong kita ni tak tahu. Subhanallah. Sebab tu kalau kita ni dalam musafir setiap hari, saya tak pernah takut tuan-tuan. Tuhan tolong macam-macam. Bentuk bantuan yang Tuhan tolong pada kita. Janji kamu tolong agama Allah. Macam mana Tuhan nak bagi? Kita tak sangka. Macam saya sakit jantung hari tu. Nak balik daripada Kelantan, nak balik ke Ipoh, kena naik ke Petarbang, Kota Baru Subang, dari Subang mai Ipoh naik kereta. Mana ada flight Ipoh Subang? Beli tiket. Saya kata kat PA saya, beli tiket. Kita balik lah. Nak beli Petarbang mahal kan? Beli tiket. PA saya kata, ustaz, tak payah beli tiket ke Petarbang. Alright. Depa hantar helikopter. Lah. Siapa dia? Tak tahu. Ni dia hantar WhatsApp. Saya dah hantar helikopter untuk bawa Datuk balik ke Ipoh. Loh. Saya pun duduk dalam wad tu. Heli tu turun dekat padang sebelah hospital. Tu dia aku. Mai. Tak tukang tolak. Mai nurse kata, Datuk. Heli dah sampai. Alhamdulillah betul. Naik heli pun tak. Ambulans tunggu kat bawah tu. Pergi. Sampai depan pintu heli, pilot dua orang duduk tunggu. Assalamualaikum Tok. Salam. Sihat Tok? Baru sihat. 4-5 hari sakit, baru sihat sikit. Ni kapten, dia bagi terus ke apa ke heli ni? Saya tanya dia. Dia kata, dah kami sewa aja, dia sewa kami, hantar ambil ibu. Oh, ingat dia bagi terus. Payang tuan-tuan kalau bagi turis lah senang. Tak payah jam raya Cina tak gaduh lah. Main dengar ceramah turun kat badan sekolah. Tuan-tuan, siapa bagi? Tak tahu. Saya tanya kapten. Kapten, dia pakai alat lah. Bukan dia dengar. Mungkin bukan dia menjerit lah helikopter. Dia kan dengar. Kapten, dia tak dengar. Dia kena pakai hak ni. Kapten, ya, ya tak? Siapa yang ni? Saya pun tak tahu. Saya dapat arahan je tu. Dia pun tak tahu. Sampai ke Ipoh tuan-tuan. Saya tengok di mana ni kapten? Kampung Tasik Ipoh. Ada dekat kampung saya Manjui. Jom pergi sekolah saya. Melawat sekolah saya. Oh nak tuan-tuan duk tengok makcik-makcik tu. Mau pondok tengok datang. Pergi rumah saya pula. Jom jalan Toman. Pergi tuan-tuan. Oh mana rumah Datuk yang bumbung merah? Dia kata semua merah tu. Kata dia. Saya kata ada kereta hijau, depan rumah kereta hijau. Pusing dua kali dia bagi rendah. Masa tu anak-anak saya mai keluar kat pintu pagar. Ayah. Saya jawab anak. Seronok tuan-tuan. Benda ni keluar dalam berita. Ustaz Kazing, dia ambil gambar saya daripada airport tu, turun helikopter, keluar dalam berita. Siapa bagi? Tak tahu. Saya sampai lah pun tak tahu. Jadi kalau kita nak bantuan Allah tuan-tuan, kita jangan mengira. Kita nak Allah tolong kita. Anak jadi baik, laki jadi baik, jiran jadi baik, menantu jadi baik. Tapi kita tak pernah tolong agama Allah. Sedangkan Allah Ta'ala kata, orang yang bertakwa itu ialah orang yang memberi ketika susah, ketika senang, ketika sedih, ketika gembira. Banyak orang yang memberi ketika gembira, ketika sedih dia tak memberi. Kita kalau suka dapat anak, kita suka.
Dapat cucu, suka. Buat kenduri tak? Buat. Bila mati, kenapa tak buat kenduri? Mati kan sedih. Allah sebut dalam Quran tu, ketika suka dan ketika sedih, kamu buat infak. Tu yang datang orang tanya saya, ustaz, mana dalil tahlil ustaz? Mana dalil? Mana dalil dia? Saya kata buka surah Ali Imran 132, 133, itulah dalil dia. Kalau hang kata tak ada dalil, boleh tak boleh buat kenduri, boleh tak boleh buat tahlil kalau dah mati? Mati tu kan sedih. Nama dia dara. Makcik, kalau suami kita mati, sedih tak? Teriak. Cuma perempuan ni bila suami meninggal, hari pertama tak teriak. Dia terkejut. Duduk dia. Orang kat peluk dia, dia tak peluk balik dia, dia. Orang peluk dia. Sabarlah jauh. Tak teriak pun, pasal terkejut. Baru sat-sat duduk makan dengan dia. Duduk makan dengan dia tu, cok kodok tu, tu dia selok. Cekik ke apa, tak tahu dia. Tepuk, tak ada lah. Kata, dah lah dia makan tu, dah lah. Boleh. Orang kita kalau buat cerita touching ini nombor satu. Hak dia dah makan habak, dah makan lutut. Oh, habak semua. Tapi sebelum dia tak ada tu, dah lah dia makan pun, dah lah bagi kat dia kan. Oh, sedih tu. Sebab tu akak-akak, oi, kalau suami minta apa bagilah, buat dia mati menyesal. Dia minta bubuk kacang, bagi. Papa makan dua mangkuk tak ada, dan boleh buat cerita. Dia minta buat kacang, tu buatlah kat dia, makanlah kata. Tu kata tak nak tengok dia makan lagu tu. Maghrib tu tak ada lah. Nampak kan seronok bunyi dia. Cuba kak tak buat, nak habang apa? Leha, buatlah buat kacang. Buat kacang, buat kacang apa? Amba macam tak nak makan. Buatnya mati maghrib. Nak habang apa? Tak teriak. Dia minta buah kacang saya, tak bagi, tak berusaha. Padam muka. Tu yang tahlil tiga malam tu, bubuk kacang. Tu bila habis senak buruk pun tak mahu aku balang buruk. Pergi ke tengah malam, sikit buruk senak. Tu masa hidup tak mahu buat, masa mati nak buat. Sebab tu kau, apa permintaan suami, bagilah sementara dia hidup. Dia minta nak nikah lain, bagi ke. Dah susah, right? Sign dia sudah. Pah-pah tu keliar. Orang perempuan, kalau suami dia mati, dia tak menangis lagi hari pertama. Dia boleh duduk depi pintu tengok orang bawa mayat naik van. Sabarlah leha. Bila dia nak start menangis, malam lagi. Dia duduk lepas mayat maghrib, dia teriak. Dia tengok sejadah laki dia. Tengok pula, tergantung pula kain pelikat laki dia kat menyidai. Cak gajah duduk. Itulah kan pelikat lelaki dah. Dia teriak pula. Tengok pula songkok hitam tu duduk gantung kat paku kat dinding. Mak teringat kat ayah. Haa, start teriak dah tuan-tuan. Dalam keadaan sedih tu, tiba-tiba boleh infak. Kan bagus? Yang ini yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Orang yang bertakwa ialah orang yang memberi ketika dia seronok dan ketika dia sedih. Dalam keadaan sedih tu, panggil orang masjid mai lah, tolong-tolonglah baca doa bagi seronok mak sikit ni. Buat tahlil sikit, hampir beli nasi, bagi mereka makan sedekah kat mereka. Di mana yang kata bida'ahnya tahlil tu? Di mana haramnya? Dalam keadaan sedih pun boleh bagi. Subhanallah. Macam kita ni, dalam keadaan tak cukup pun kita boleh bagi. Tuan-tuan tak tengok tok-tok zaman dulu. Dia bukannya ada beg tangan macam kita. Orang tua dulu. Duit ni simpan dalam sapu tangan putih 4 segi. Hak jadi macam kain pelikat. Gulung 4 segi. Lipat 10 ringgit, 5 ringgit, 1 ringgit. Itulah dia gulung. Simpan di tempat simpanan paling selamat. Sakit tu di sini, di dalam hatiku lah. Bila dia pergi masjid, kuliah petang, kuliah muslimat, orang duk edar pinggan. Orang dulu-dulu edar pinggan. Pergi mengaji edar pinggan, bos tabung. Dia buat keluar duit. Buat keluar dia buka, bos ringgit, gulung balik, letak balik. Dia pun susah. Tapi dia tetap bagi, ni takwa. Cuba tengok akhir mati dia macam mana. Mati tenang, kadang kita jumpa mati tengah baca Quran. Kadang kita tengok mati tengah semayang. Mati lepas semayang. Mati ni cantik tuan-tuan.
Jadi kalau kita nak kesudahan kita dalam husnul khatimah, salah satunya ialah sedekah, salah satunya ialah wakaf. Jadi tuan-tuan, saya duk tengok ramai orang yang mati dalam keadaan yang baik dengan sebab sedekah ni tak pernah tinggal pada dia. Jadi saya pun teringin nak jadi macam tu. Teringin nak mati dalam keadaan baik berkat daripada wakaf yang kita buat, sedekah yang kita buat. Sebab banyak saya jumpa orang yang duk sedekah ni tuan-tuan, mati dia cantik. Yang kita nak ialah kesudahan bila kita mati. Saat pertemuan kita dengan Tuhan tu cantik. Kita kena buat persiapan daripada sekarang. Dan salah satu minta supaya pertemuan kita dengan Allah tu cantik, namanya ialah wakaf, namanya ialah sedekah. Sebab tu selagi mana hidup saya ni masih ada nyawa lagi, selagi itulah saya akan buat kerja untuk wakaf, buat sedekah. Sebab cita-cita kita ialah nak dapat daripada surah Ali Imran 132, 133 sampailah 134. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Wallahu a'lam. Subhanallah, tuan-tuan puan-puan, kisah Ustaz Kazim mengingatkan saya apatah lagi bila saya ada kat utara. Tuan-tuan, saya sebenarnya jujur kata saya memang kalau ada jemputan kat utara ni saya tolak. Utara dengan pantai timur. Kenapa Ustaz? Saya banyak main selatan sebab ada peristiwa. Satu hari saya pergi Pondok Sip dah. Jumpa Tuan Guru Haji Saleh. Dia tanya saya soalan akidah, ketak lutut tuan. Mana Allah gini-gini saya tunduk. Tapi sebenarnya saya datang tu sebab saya datang dengan satu NGO. Kami nak buka tabung dekat pondok hari Jumaat, buka tabung pasal Syria. Tuan Guru Jasaleh kata silakan. Tuan-tuan, tuan-tuan pun tahu Wang Sik ni bukan kaya-kaya tuan-tuan. Bukan kaya penoreh getah apa semua. Tuan-tuan tahu apa yang ajaib ni tuan-tuan. Kutipan kami hari tu lebih banyak daripada kutipan kami di Selangor, di Penang, masjid-masjid besar. Dan yang lebih ajaib tuan-tuan, kami bau ni, bau duit yang dalam tabung tu bau, bau getah scrub, bau asid tu. Apa kata kawan kami yang memang gerakkan NGO ni, sambil kira duit dia nangis. Nama dia Sani, Dr. Sani, dia kata apa, Rahmat. Orang sini juga, Dr. Sani kata Rahmat. Tengok Rahmat, yang kaya tu bukan orang kaya tapi siapa yang kaya jiwa. Orang pondok tuan-tuan, orang mengaji tuan-tuan, dia tahu tuan-tuan tak ada apa yang dia boleh bawa kat dunia ni tuan-tuan melainkan apa yang diinfakkan. Tuan-tuan ada seorang makcik tuan-tuan satu tempat ni, dia bagi rantai dia. Dia bagi rantai kata, ambil nangis ustaz, ambil lah ustaz. Daripada rantai ni ustaz, buat anak-anak saya bergaduh. Biarlah saya sedekah ni, moga-moga nanti Allah bagi pula rezeki pada dia. Tuan-tuan ni lah orang mengaji tuan-tuan, dia tahu tuan-tuan apa benda. Rezeki anak soleh, anak dia kaya nanti Allah boleh bagi. Tapi sekarang tugas aku ni masa hidup. Tuan-tuan yang saya kasih nak Allah Subhanahu Wa Taala, saya nak ajak kita berwakaf borang pula. Ustaz, apa beza borang dengan tabung tadi? Ada 5 perbezaan tuan-tuan. First tuan-tuan, siapa yang wakaf borang ni orang yang lebih tekad. Kenapa tekad ustaz? Sebab satu nama tuan-tuan, contoh kita buat wakaf kan ada satu lot. Kali ini kita pun ada satu lot tuan-tuan, satu nama 100. Tu je. Satu nama 100. Nak buat 1000 silakan. Lebih tekad sebab apa? Dia ada akad, dia ada tulis nama, kita simpan dalam sistem. Lebih tekad first. InsyaAllah orang yang lebih tekad ni, insyaAllah dia lebih bersungguh. Yang kedua, siapa yang bersedekah dengan kita, berwakaf dengan kita, borang kat kaunter tu sekejap lagi, kita bagi tabung. Ustaz buat apa tabung ni ustaz? Tuan-tuan, tabung ni Ustaz Kazim suka tuan-tuan. Ustaz Kazim, ni cerita Ustaz Kazim lah. Ustaz Kazim tak boleh cerita, biar saya cerita. Tuan-tuan, puan, Ustaz Kazim dia akan berwakaf RM100 setiap kali datang ceramah. Haa, ni puji depan-depan lah. Tuan-tuan, tabung ni tuan-tuan, puan-puan, saya kasi Allah Subhanahu Taala. Tabung ni bukan duit wakaf tuan-tuan. Ni Johor Corporation melalui KFC yang bagi. KFC buat ni, nampak ada KFC lama KFC. KFC nak berwakaf, nak bantu kami, bagi tabung. Tabung ni tuan-tuan, puan-puan, insyaAllah boleh ajar anak-anak, mendidik anak-anak pula bersedekah. Yang ketiga tuan-tuan, tabung ni tuan-tuan, insyaAllah tuan-tuan, bila ada kat rumah kita, paling tidak adalah kenang-kenangan kita bila kita meninggal nanti, anak kita tengok, oh aku ni keluarga berwakaf dulu. Yang keempat tuan-tuan, puan-puan, saya kena Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita berwakaf kat sana tuan-tuan, satu lot tuan-tuan, kita bantu asnaf secara direct ni. Kenapa ustaz? Tuan-tuan, kita punya wakaf ni tuan-tuan, ada ibu tunggal. Ada satu kes tuan-tuan, ibu tunggal ni, saya pendekkan cerita. Ibu tunggal ni hampir bunuh diri apabila suami dia meninggal, dia tak ada tempat bergantung. Wakaf An-Nur lah bantu tuan-tuan, satu kedai dekat Larkin Central. Larkin Central, Larkin Central ni macam supermarket lah, ada stesen bas macam TBS. Apabila aku kat situ, kita bagi di rumah, rumah kedai. Tuan-tuan, dia meniaga tuan-tuan, besarkan anak, anak dia 3 orang. Seorang anak OKU tuan-tuan. Seorang perempuan, tuan-tuan sekarang tuan-tuan dah berpuluh tahun dia meniaga situ tuan-tuan atas bantuan zakat, apa berlaku tuan-tuan, tuan-tuan wakaf. Anak dia yang OKU tu sekarang jadi bilal masjid tuan-tuan.
Bibi Bilal masjid. Subhanallah. Anak dia yang besar tadi, perempuan tadi pun sekarang dah berniaga. Alhamdulillah tuan-tuan, wakaf menjana ummah tuan-tuan. Tuan-tuan yang saya ingat Allah Subhanahu Wa Taala, dan insya-Allah tuan-tuan kita semua boleh berwakaf nanti kat tabung kat belakang tu. Wakaf kaunter belakang tu. Tuan-tuan, kita terima apa saja insya-Allah, apa saja tuan-tuan boleh jumpa saya kat belakang. Saya ada kat belakang. Tapi tuan-tuan, tuan guru kita tak ada kat belakang. Tuan guru kita kena rehat. Jadi saya pun rasa dah hampir 2 jam dah ni kita ceramah ni. Jadi insya-Allah kita bagi laluan untuk Ustaz Kazim balik kejap lagi. Dan jangan berbuat-buat ambil gambar dengan tuan guru lah. Bagi tuan guru rehat, salam-salam okeylah bagi Ustaz Malim. Tapi sebelum Ustaz balik, Ustaz boleh minta tolong doa tanpa wakaf tak? Tafadhal Ustaz. Al-Fatihah. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi sebelum kita berdoa ni, saya nak ijazahkan pada tuan-tuan satu zikir yang tuan-tuan kena amalkan, dan saya sendiri pun tak pernah miss di dalam mengamalkan zikir ni, dan ianya sangat mustajab, sangat bagus. Jadi petua dia ialah baca tiap-tiap kali sembahyang. Lepas-lepas sembahyang kita akan baca zikir ni. Dan bila kita berdoa, bila kita berhajat, kita baca dia. Jadi tiap-tiap kali lepas sembahyang, tolong baca doa ni. Jadi untung tuan-tuan yang datang hari ni dapat ijazah direct daripada saya, dan mudah-mudahan tuan-tuan boleh amal. Jadi tuan-tuan ikut saya baca, mudah-mudahan sampai pada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-azimul halim. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. رب العرش العظيم. رب العرش العظيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. رب السماوات. ورب الأرض. ورب العرش الكريم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, Tuhan yang maha gagah lagi yang maha perkasa, kami bersyukur padamu ya Allah, keberikan nikmat kepada kami, nikmat iman, nikmat Islam ya Allah, nikmat kami berada dalam rumah masjid ini ya Allah, rumahmu ya Allah, berada dalam majlis ilmu ini ya Rahman. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah, dan berikanlah kebaikan kepada mereka sebagaimana mereka mengasihi kami sewaktu kami kecil. Ya Allah, ya Rahman, kepadamu lah kami semua beribadah, dan kepadamu lah kami memohon pertolongan ya Allah. Kami bermohon padamu ya Allah, sihatkanlah tubuh badan kami, hindarilah kami daripada segala wabak, bencana, musibah dan malapetaka ya Allah. Berikanlah kesihatan tubuh badan, kesihatan akal fikiran kepada kami ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, kami bermohon kepadamu ya Allah, tanamkanlah, kuatkanlah, teguhkanlah hati kami mencintai masjid ini ya Allah, mencintai majlis-majlis ilmu di dalamnya ya Allah. Elakkanlah perpecahan, persengketaan sesama kami, sebaliknya penuhilah dengan perasaan mahabbah, kasih sayang dan saling cinta mencintai di antara satu sama lain ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, kami mendadah tangan bermohon padamu ya Allah, panjangkanlah umur, berikanlah kebaikan, berikanlah keluarga yang sakinah, berikanlah kemurahan rezeki kepada pewakaf-pewakaf yang memberikan harta mereka untuk diwakafkan pada hari ini ya Allah. Mudah-mudahan berpanjanganlah pahala mereka sampailah kepada hari kiamat ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.